Tanda DJ, apakah keadaan terkini atlet paling tuku bersih selepas rawatan 70 hari di hospital? Atlet tuku paling tuku bersih, Jackie Wong. Oh, tuku bersih, okey. Jadi kita lihat sekarang ni, semalam ada laporan daripada Pertubuhan Kesihatan Sedunia, iaitu apabila kita merawat seseorang yang positif, iaitu kita masukkan mereka ke hospital, iaitu untuk tempoh 2 minggu. Dan ada pesakit kita yang duduk di hospital lebih pada tempoh 2 minggu. Ini ada kerana bila kita laksanakan hari ke-13 untuk test PCR masih positif. Dan apa yang penting sekarang ni, mengikut pihak Pertubuhan Kesihatan Sedunia, ialah walaupun test itu positif, mungkin test tu positif dikesan oleh PCR, iaitu fragment of the virus RNA. Jadi bila fragment ataupun dead virus pun akan jadi positif juga. Jadi mungkin dari sebagai situ, bila kita laksanakan ujian-ujian tu masih positif. Tetapi persoalannya, adakah mereka ni masih boleh menjangkiti? Keboleh jangkitan mereka tu ada. Mengikut laporan daripada WHO, kalau mereka telah melepasi tempoh 14 hari, keboleh jangkitan mereka adalah sifar. Jadi dengan maklumat terbaru yang kita dapati, kalau selepas 14 hari, walaupun PCR adalah positif, kita boleh dischargekan pesakit tersebut. Nah, ini yang tindakan yang baru ataupun maklumat yang terbaru yang kita dapati, dan juga akan mengubah protokol kita menguruskan pesakit-pesakit yang positif. So, adakah dia beliau dikenakan discharge? Dan sekarang ini ya, laporan baru kita terima, jadi kita akan maklumkan kepada semua pakar-pakar kita di hospital, iaitu protokol yang baru yang kita akan laksanakan, iaitu kita akan merawat kes yang positif untuk tempoh 14 hari saja. Walaupun mereka akan positif selepas tempoh 14 hari, tetapi keboleh jangkitan tu adalah hampir sifar. Okey, macam kita lihat sekarang ni musim Hari Raya Aidilfitri. Jadi kalau mereka yang telah pun discharge daripada hospital yang positif COVID selama 14 hari itu, perlu tak mereka ni di rumah melakukan proses kuarantin itu, maksudnya pengasingan diri daripada keluarga? Terima kasih Datuk. Terima kasih atas soalan tersebut. Jadi kalau kita lihat, protokol kita dah berubah sebab ini virus yang baru. Jadi kita tengah belajar juga virus yang baru. Dan dulu sebelum kita discharge pesakit tersebut, hari ke-13 kita akan ambil sampel. Negatif sekali, tak cukup. Kita akan buat 2 sampel tempoh lebih pada 24 jam. 2 negatif lebih pada tempoh 24 jam, baru kita discharge pesakit. Lepas tu kita telah ubah. Hanya perlukan 1 negatif lah cukup kita discharge. Tapi semalam maklumat yang kita terima daripada WHO dan juga kajian daripada negara-negara lain menunjukkan keboleh jangkitan dah kurang selepas tempoh 14 hari. Jadi kalau dah kurang, walaupun PCR akan detect, dulu kita kata virus shedding ataupun the virus dah mati, tetapi fragment tu masih dikesan oleh PCR. Jadi bila dikesan oleh PCR, jadi dia positif. Tetapi positif yang lemah. Dan selepas discharge, kita menasihatkan pesakit tersebut untuk kuarantin 2 minggu di rumah. Jadi sekarang ni, kalau walaupun ada yang mereka kesan positif, tetapi positif tu bila kita culture, iaitu tak ada dead cells, dia tak ada cell, tak ada virus langsung. Jadi walaupun dia positif, tapi dia culture negatif. Jadi inilah kajian yang telah dijalankan di Korea, di Taiwan dan banyak negara lain, dan kita rasakan sekarang ni protokol kita untuk merawat pun akan berubah dengan maklumat yang terkini yang kita dapat daripada WHO.